Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? So hari ini saya akan share dengan you all tentang Office Mix. So apa itu Office Mix? Office Mix merupakan satu plugin yang kita gunakan dalam Microsoft PowerPoint, di mana ia akan spice up your all slide PowerPoint. Pada pendapat saya lah, kalau kita bagi kita punya slide kepada pelajar, ni saya punya slide untuk topik ni, you all baca, fahamkan, esok saya nak buat quiz. Berapa ramai pelajar yang akan baca? Okey, mungkin ada yang baca, kalau tak faham, tak faham lah. Tapi kalau kita add on kita punya video kita sendiri, sebab saya percaya kalau kita letakkan video kita dekat slide, kita akan mengajar macam kita mengajar dalam kelas, dengan intonasinya, dengan penerangan yang panjang lebar. Jadi engagement pelajar tu akan lebih. Dan saya percaya COVID ni dia tak akan selesai dalam masa seminggu dua, sebulan dua. Dia akan makan masa yang lama. Dan kalau benda ni berlanjutan untuk beberapa setahun dua lagi, dan kelas kita masih perlu dijalankan secara online, kalau kita dah ada bentuk video ni, jadi mungkin susahnya sekarang saja. So kalau semester depan subjek ni masih ada, jadi kita tak perlulah nak record lagi. Jadi pada semester depan senanglah sikit kerja kita sebab material dah ada. Okay, terlebih dahulu you all kena install dulu plugin Office Mix. Boleh google je Office Mix, ataupun boleh pergi dekat description saya, dan saya telah letakkan pautan untuk download Office Mix. You all kena buat installation. Okay. Apabila you all dah install Mix, akan ada ribbon di sebelah sini, sebelah view ada Mix. And then apa yang you all boleh buat dengan Office Mix ni? Okay, yang pertama sekali adalah slide recording, which is kita add on video kita tengah bercerita dalam slide kita yang sedia ada. Kemudian boleh letak quizzes, dan yang paling best pada saya adalah screen recording. Even video ini telah saya recordkan menggunakan screen recording daripada Office Mix. Jadi kita tak perlu lagi dah software-software lain. So first yang saya nak ajar you all adalah screen recording. Let's say dekat sini saya letakkan page 1, and then page 2. Kita punya PowerPoint yang sedia ada. Jadi bila kita pergi pada slide recording, okey, terlebih dahulu kita perlu ada webcam, atau kalau gunakan laptop memang dah ada webcam. Okey, so dekat sini first kita kena configure lah. Biasanya webcam adalah plug and play. Okey, so kat sini dah ada, dan dekat sini nampak tak slider mikrofon dia dah detect. Bila bergerak ni maksudnya dia detect lah kita punya suara. And then katakanlah kita start record. Jadi apa yang kita bercakap sekarang ni, let's say you ada notes, and then you boleh bulatkan. Dekat sini boleh ubah dekat sini boleh ubah, ada 3 size untuk ketebalan pen kita, 1 point, 3 point and 9 point. Dan boleh juga pilih warna. So let's say saya buat warna, ataupun katakan kita okey, rujuk muka surat ini. Okey, so kita boleh pointer. So pointer ni pun akan bergerak semasa kita bercakap. Okey, kemudian move kepada next slide. Okey, katakan ni slide kedua. Okey, kita pun mengajar sambil mungkin kita nak emphasize. Cumanya yang mungkin pada saya kurang best adalah kalau kita punya slide kita ada animation, so kita tak boleh nak animate macam tu. So dia akan mungkin auto, and then kita hanya boleh conteng-conteng, and then boleh tunjuk pada pelajar, okey, tengok pada gambar raja ini. Macam tu je maksudnya. Tapi yang pelajar boleh engage dengan kita sebab ada video kita membuat explanation, ada video kita membuat explanation, dan juga ada contengan-contengan kita. Jadi pelajar boleh tahu, oh kat sini penting, oh Puan tengah cakap tentang poin ni dan sebagainya. Okey, kemudian katakanlah dah siap, okey, boleh stop recording. Okey, nampak saving. Okey, by default video ni akan berada dekat atas, and then katakanlah dah siap, kita close saja. Okey, nampak by default dekat atas. Maksudnya kalau kita punya slide PowerPoint kita tu macam panjang sangat ke tepi,
Jadi kita kena adjust sikit lah supaya kita punya video kita ni kita boleh adjust ke bawah ataupun kat mana-mana kita sukalah. So biasanya saya akan letak ke bawah. Sebab apa? Pada saya video itu hanyalah satu benda untuk emphasize pengajaran kita. Macam kat TV lah, kenapa video yang juru bahasa isyarat tu kenapa kat bawah? Sebab dia bukanlah main point, dia hanyalah additional penyokong kepada video tersebut. Jadi video ni pun letak kat bawah saja. And then kalau kita try play ni pun memang video ni macam nampak macam statik kan, nampak statik. Sebab apa? Sebab kita kena upload kita punya video ni kepada bentuk video, barulah boleh buat. Okay, by right dekat sini kita ambil kualiti yang paling besar lah. And then dekat sini katakan slide itu tak ada video kita, jadi automatically dia akan spend 5 second saja untuk setiap slide. Tapi kalau slide kita ada video, so dia akan spend sampai video kita habis. So kat sini saya tak nak ubah apa-apa, and then kita next saja. So dia akan, kita pilihlah kat mana. Let's say saya letak kat desktop, tutorial, and then kita save. Jadi depends pada kalau slide kita panjang, so lamalah kat sini. Cuma satu tips, kalau video kita terlalu panjang, pecahkan kepada beberapa subtopik. Sebab video ni kalau terlalu panjang, student akan cepat boring dan engagement akan semakin berkurang. Jadi pecahkan kepada beberapa subtopik supaya pelajar boleh fokus. Lagipun kita mengajar pun bukannya satu topik habis satu hari kan, kita akan pecahkan kepada beberapa topik. Okay, nampaknya kita punya video dah siap. Dia kata success, your video has been exported, and then kita close. Okay, close. So macam mana kita nak tengok kita punya video? Tadi saya letak dekat desktop kan. Kita cuba tengok apa yang Mix dah buat. Jadi apa yang kita bercakap sekarang ni, let's say you ada notes, dan you boleh bulatkan. Dekat sini boleh ubah dekat sini boleh ubah. Ada 3 size untuk ketebalan pen kita, 1 point, 3 point and 9 point. Dan boleh juga pilih warna. So saya, let's say saya buat warna ataupun katakan kita rujuk muka surat ini. Okay, so kita boleh pointer. So pointer ni pun akan bergerak. Cumanya yang kita tak boleh nak animate macam tu. So dia akan conteng, and then conteng. Untuk screen recording, yang saya guna sekarang memang screen recording. Saya tak pernah try lagi Quizzes video apps ni, tak pernah try, tapi you all boleh explore. Sebab hari ni saya just nak tunjukkan macam mana kita nak add video dalam slide PowerPoint kita to spice up kita punya all slides. Bila kita dah stop screen recording, nampak? So automatically video kita tu akan diletakkan dekat slide mana yang kita berada pada masa tu. So inilah videonya. Okay, you cuba play. This is exactly apa yang saya ajar you all tadi kan, buat screen recording. Okay, jadi bila dah macam ni, kita right click dan kita save media as. Simpanlah kat mana-mana. Let's say saya nak simpan kat desktop juga. Ini adalah Office Mix tutorial, and then save. Jadi video ini kita boleh upload dekat Edpuzzle untuk menambahkan lagi engagement dengan pelajar. So untuk video Edpuzzle boleh tonton di next tutorial. Okey, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum.